Mobile Musola pada asalnya adalah sebuah lori tiga tan yang telah diubah suai menjadi surau bergerak. Bahagian tepi lori diubah suai dengan penambahan flip platform yang boleh diturunkan untuk dijadikan lantai ruang solat lelaki dan wanita. Kedua-dua platform ini boleh dibuka dan dibesarkan sehingga saiz 12 kaki kali 24 kaki bagi menampung seramai 20 orang jemaah lelaki dan 20 orang jemaah wanita pada satu-satu masa. Flip platform ini diperbuat daripada aluminium flip bahan kalis air bagi melindungi jemaah semasa solat sekiranya cuaca hujan dan sangat kukuh bagi menahan bebanan jemaah ketika solat. Penghadang dalam bentuk unit boleh dibuka, dilipat dan dilaraskan untuk dijadikan sebagai dinding ruang solat wanita. Ini bagi menjaga aurat dan memberi privasi kepada jemaah perempuan. Penghadang yang mempunyai 6 panel berukuran 5 kaki kali 7 kaki setiap satu panel diperbuat daripada bahan kalis air untuk melindungi jemaah ketika hujan. Panel ini juga boleh dimuatkan ke dalam lori bersama-sama peralatan lain. Terdapat ruang berwuduk di belakang lori. Dua paip air disambung ke dua tangki yang mengandungi 500 liter air setiap satu. Takungan juga disediakan supaya air tidak mengalir ke ruang solat. Mobile Musola pada asalnya adalah sebuah lori tiga tan yang telah diubah suai menjadi surau bergerak. Bahagian tepi lori diubah suai dengan penambahan flip platform yang boleh diturunkan untuk dijadikan lantai ruang solat lelaki dan wanita. Kedua-dua platform ini boleh dibuka dan dibesarkan sehingga saiz 12 kaki kali 24 kaki bagi menampung seramai 20 orang jemaah lelaki dan 20 orang jemaah wanita pada satu-satu masa. Flip platform ini diperbuat daripada aluminium flip bahan kalis air bagi melindungi jemaah semasa solat sekiranya cuaca hujan dan sangat kukuh bagi menahan bebanan jemaah ketika solat. Penghadang dalam bentuk unit boleh dibuka, dilipat dan dilaraskan untuk dijadikan sebagai dinding ruang solat wanita. Ini bagi menjaga aurat dan memberi privasi kepada jemaah perempuan. Penghadang yang mempunyai 6 panel berukuran 5 kaki kali 7 kaki setiap satu panel diperbuat daripada bahan kalis air untuk melindungi jemaah ketika hujan. Panel ini juga boleh dimuatkan ke dalam lori bersama-sama peralatan lain. Terdapat ruang berwuduk di belakang lori. Dua paip air disambung ke dua tangki yang mengandungi 500 liter air setiap satu. Takungan juga disediakan supaya air tidak mengalir ke ruang solat.